Bola sepak Piala Malaysia, Johor Darul Takzim menewaskan juara bertahan Kelantan 4-2 dalam aksi dramatik di Larkin bagi perlawanan suku akhir pertama kedua dua pasukan. Ibarat persis final Piala FA musim ini, penyokong yang banjiri stadium disajikan dengan aksi menarik daripada kedua-dua pasukan. Tuan rumah Johor DT di depan seawal minit keempat apabila sepakan percuma Jasazrin Jamaluddin cantik melepasi jangkauan Khairul Fahmi Cik Mat. Penjaga gol kebangsaan itu tewas buat kali kedua pada minit ke-21, kali ini hasil jaringan pemain kontroversi Nur Syarul Ilan Talaha. Namun selang 2 minit, Indra Putra Mahyudin merapat jurang buat pelawat apabila percubaannya terbias ke kaki Aidil Zafuan Abdul Razak. Minit ke-34, Johor DT berpeluang untuk kembali melebarkan kedudukan. Pun begitu, anugerah sepakan penalti yang diraih gagal disempurnakan sendiri Safi Sali. Kehampaan Safi itu berjaya ditebus rakan sepasukannya Safi Rahim yang menerjah jaring untuk gol ketiga skuad Harimau Selatan pada minit ke-39. Seminit selepas itu, Indra Putra hampir merekodkan gol kedua peribadi, tetapi jaringannya dibatalkan kerana offside. Sambung separuh masa kedua, tempoh permainan semakin rancak dengan pelawat kembali merapat kedudukan hasil jaringan Obinan Nweneri pada minit ke-29. Bagaimanapun, 9 minit sebelum whistle penamat, Khairul Fahmi tewas buat kali keempat, kali ini menerusi jaringan pemain gantian tuan rumah Lionel Lunes sekaligus memastikan bekalan 2 gol Johor DT untuk dibawa ke Kota Baru bagi Aslimal Balik 5 Oktober ini. Sementara itu, wakil Singapura Lion Swef sekadar meraih bekalan tipis apabila mengatasi Angkatan Tentera Malaysia ATM 1-0 di Stadium Jalan Besar. Madu Mohana muncul wira skuad bimbingan V Sundramuti itu apabila meledak gol tunggal perlawanan. Satu lagi perlawanan menyaksikan Sam Dabi FC terikat tanpa jaringan menentang Sarawak di Stadium Selayang. Sekaligus, aksi suku akhir kedua di Kuching nanti bakal jadi penentu buat kedua pasukan Liga Perdana itu untuk ke slot 4 akhir.